Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Hari ini detik yang cukup bersejarah bagi negara Malaysia kerana menjadi pengerusi bagi persidangan Kemuncak Asean ke-46. Dan pada malam ini anda bersama dengan saya Raja Sofia Raja Arif dan juga My name is Brandon Lepal. Good evening Malaysia, and we are thrilled to be here with you as I would say that this could be a celebration of our own. And Sophie just mentioned before we came on air that this marks a momentous occasion for Malaysia and it goes down in history. And why is that so? We'll bring you updates and we'll tell you more information about it, and we'll tell you why throughout this whole program. Sophie. Ya, dan kalau kita lihat di awal pagi tadi telah pun berlangsungnya persidangan Kemuncak bagi ASEAN yang ke-46, dan malam ini juga kita akan bawakan kepada anda secara langsung berkenaan dengan Majlis Makan, Malam, Gala sempena persidangan Kemuncak ASEAN yang ke-46 tahun ini. Dan kita soroti kembali apa yang berlaku pada 1 Januari 2025 merupakan acara alih tugas ataupun pemberian tugas daripada Perdana Menteri Laos kepada Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Malaysia, iaitu Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, untuk menjalankan tanggungjawab selaku pengerusi ASEAN pada tahun ini. Dan dalam masa yang sama, dalam majlis yang sama, Malaysia buat kali pertamanya iaitu memperkenalkan logo ASEAN dengan kita membawakan, iaitu berkenaan dengan kitaran berbentuk bunga raya dengan warna yang mewakili warna-warna utama di setiap anggota ketua negara-negara ASEAN. That's right. And while Sophie will bring you the feed and information in Bahasa Melayu, and I will continue with the feed in English. And as mentioned by Sophie, and she has mentioned some stats as well and some information with regards to ASEAN. Now, just a reminder as well to the viewers who are watching at home why this marks a momentous occasion for us here Malaysians, and for not only us as a country, but we are talking about the community as well and the ASEAN people, what's in for them. Now, just a reminder, the ASEAN Summit is the highest policy-making body in ASEAN, comprising the head of states and government of all ASEAN member states as well. And this year, it will mark the second time later on throughout 2025. As per regular practice, the meeting shall be held twice annually, with, of course, to be determined by the chair of ASEAN Summit and in consultation with ASEAN member states as well. And Sophie mentioned about some stats with regards to ASEAN. And did you know that 1976 in Bali, Indonesia was the first ever meeting held, and Malaysia was privileged enough to continue with the torch to host the first ever ASEAN Summit just for Malaysia in the forward year, which is, we're talking about 1977, 1997, 2005 and 2015. Ya, yes, and this marks the 5th time Malaysia is hosting the ASEAN Summit. Ya, dan ini menunjukkan satu komitmen, dan Malaysia membawa tanggungjawab ini sebaik mungkin, di mana hampir 300 mesyuarat telah pun diadakan di beberapa lokasi, antaranya di Langkawi, Pulau Pinang dan juga Putrajaya, untuk menunjukkan komitmen Malaysia sebagai pengerusi ASEAN untuk tahun ini. Dan juga kali ini kita sebagai rakyat Malaysia juga turut berbangga kerana ini merupakan satu peluang yang cukup baik dari segi faktor ekonomi dan sebagainya. Dan antara 3 tunjang utama yang dibawakan berkenaan dengan ASEAN ini, yang pertama adalah politik keselamatan, ekonomi dan juga sosio-budaya. Dan malam ini juga, Brandon, kita akan fokuskan berkenaan dengan Majlis Makan Malam, iaitu bersempena dengan ASEAN, persidangan Kemuncak ASEAN yang ke-46 ini. Ini merupakan antara satu perkara yang baik, di mana kita dapat merapatkan kembali hubungan antara setiap negara, terutamanya 10 ketua-ketua negara, iaitu anggota ASEAN itu sendiri. That's right. And the theme for the 46th edition of ASEAN, inclusivity and sustainability as well. Now, just to highlight the sustainability elements of our theme this year, that was mentioned by the Most Honourable Prime Minister of Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Now, Malaysia will adopt a forward 20-year vision that necessitates the unwavering commitment and collective resolve, not just for the country, but of course the regional bloc as well. Now, talking about this forward-looking 20-year vision, now it was signed a few moments ago, I should say a few hours ago, as we bring you live coverage and feed right here on RTM TV1. It was signed just now, about a few moments ago, the Declaration of Kuala Lumpur on ASEAN 2045, our shared future. Dan apabila kita bercakap berkenaan dengan persidangan Kemuncak ASEAN ini, dan antara 2 mesyuarat peringkat tinggi lain yang akan dijalankan, iaitu Sidang Kemuncak ASEAN Majlis Kerjasama Teluk GCC kedua, dan juga Sidang Kemuncak ASEAN GCC China. Dan itu dia seperti mana yang dapat anda lihatkan ketika ini, iaitu telah pun berlangsungnya majlis deklarasi berkenaan dengan apa yang berlaku pada pagi tadi, iaitu majlis menandatangani dan juga beberapa perkara yang telah pun dititik beratkan
beratkan dan juga disampaikan untuk mendapatkan persetujuan. Jadi ini yang antara yang perkara yang berlaku di Pusat Convention KLCC pada pagi tadi, iaitu menunjukkan bagaimana petang tadi bagaimana dapat menunjukkan komitmen Malaysia dan juga apakah antara hala tuju bersama dalam memastikan antara perkara-perkara dan juga mesej-mesej yang disampaikan pada serantau iaitu ASEAN itu sendiri. That's right. Few hours ago, which was signed by the Most Honourable Prime Minister of Malaysia, the collective approach, as we could actually say, with regards to ASEAN 2045, which is definitely once again a forward-looking 20-year vision. Now, what's in store for us ASEAN communities? Definitely, we will experience it throughout the 46 ASEAN Summit and also related summits as well, Sophie. Now, this time around marks an important occasion for us. Not just talking about the ASEAN Summit, but related summits as well. We're talking about the GCC Summit, and we're also talking about the ASEAN GCC China Summit, which will take place tomorrow. Dan itu dia berkenaan dengan rangkuman apa yang berlaku pada hari ini sebenarnya dengan persidangan yang telah pun berlangsung pada pagi dan juga pada hari ini. Dan kita juga ingin memberi tumpuan bersama dengan tetamu kita yang kini berada di dalam talian, iaitu kita bersama dengan Tuan Muhammad Amran Muhammad Haris selaku Ketua Pengarah Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey Tuan, bila bercakap berkenaan dengan Majlis Makan malam ini, iaitu kalau kita lihat juga intipati dan juga apa yang berlaku, situasi iaitu para delegasi yang hadir dan juga tetamu-tetamu kehormat yang telah pun hadir pada Majlis Makan Malam pada hari ini telah pun diberikan mengiringi tetamu iaitu dengan Philharmonic Orchestra, iaitu kesenian itu dapat menghubungkan kita, seni juga dapat menghubungkan kita. Jadi sebagai permulaannya, Tuan, silakan. Selamat datang kepada semua delegate negara-negara ASEAN, negara-negara Teluk dan juga China dalam Gala ASEAN Summit. Dan sebenarnya dengan adanya penglibatan pelbagai pihak, antaranya Malaysia Philharmonic Orchestra, kumpulan-kumpulan permata seni tari dan juga permata seni choir, kumpulan kesenian jabatan, sebenarnya kita ingin mewujudkan satu suasana yang dirasai bersama oleh negara-negara yang hadir pada Sidang Kemuncak ASEAN Summit kali ke-46 ini. Jadi dengan adanya penglibatan mereka memberikan satu impak yang sangat bagus kepada Malaysia sebagai tuan rumah kepengurusan ASEAN tahun 2025, dan kita memastikan pengisian yang kita adakan pada Malam Gala memberi sense of belonging kepada semua negara yang hadir pada sidang kemuncak kali ini. And Encik Amran, yes, if I may add a few more questions to ask you as well. What does it mean for you and for your department, looking forward in relation to the 46 ASEAN Summit? For my department, actually, we are looking forward to leveraging the 46 ASEAN Summit as a strategic platform to elevate Malaysia cultural diplomacy and showcase our rich heritage on the regional stage. And it is an opportunity to showcase the richness and diversities of our cultural heritage through curated performances, exhibition and community engagement activities. We also anticipate productive collaboration and exchange with ASEAN counterparts, particularly in the areas of traditional art preservation, creative industry developments and regional cultural cooperation. There you have it. Okey. Dan selain daripada itu, Tuan Amran, dalam konteks diplomasi budaya, apa antarakah impak yang diharapkan daripada persembahan seni Malaysia terhadap hubungan serantau dan juga persepsi negara-negara ASEAN terhadap Malaysia? Kerana saya kira ini antara perkara dan juga peluang yang baik untuk kita memperkenalkan seni dan budaya Malaysia. Tuan. Sebagaimana yang kita sedia maklum, tema ASEAN Summit pada tahun 2025, keterangkuman dan juga kemampanan, memberikan satu jalan cerita yang sangat-sangat bagus bagi kita sebagai tuan rumah, bagi memastikan kerjasama bukan sahaja dalam bidang ekonomi ataupun politik sahaja, tetapi hubungan Malaysia di dalam ASEAN ini lebih daripada itu, dengan adanya elemen-elemen seni budaya dan warisan menjadi satu identiti yang seharusnya diberi penekanan oleh semua negara ASEAN.
Jadi dalam hal ini dengan adanya pengisian-pengisian yang kita adakan sempena Malam Gala sebagai contoh, kita mengadakan elemen-elemen lagu-lagu rakyat yang dinyanyikan oleh permata seni koya, dan dalam masa yang sama untuk memastikan penglibatan ataupun flavor kepada keberadaan negara-negara ASEAN. Kita adakan nyanyian-nyanyian lagu medley yang dinyanyikan oleh penyanyi-penyanyi tempatan. Jadi dalam hal ini mereka-mereka yang hadir dalam Malam Gala akan merasai bahawa ASEAN bukan hanya kerjasama dalam bidang politik dan juga ekonomi semata-mata, tetapi untuk mewujudkan identiti ASEAN itu sendiri sebenarnya banyak lagi bidang yang boleh diterokai bersama, dan tidak kita lupakan bahawa seni budaya dan juga warisan adalah salah satu identiti yang seharusnya dipelihara dan menjadi jambatan bagi memastikan hubungan bilateral antara negara-negara ASEAN akan terus dipelihara dan juga dikekalkan sampai bila-bila. Tuan Amran, you've mentioned about arts preservation countless times, and of course the need to take a look at that clearly. But coming back to this is that this summit is just not the ordinary summit, it's an extraordinary one, because we're talking about trilateral summit. Now, how do you think the summit will benefit the arts and culture of the country? In my opinion, the summit provides a unique avenue to highlight Malaysia artistic and also cultural identity to the regional audience. So thereby increasing recognitions and appreciations for our traditional and contemporary arts forms. It also creates meaningful opportunities for cultural practitioners to networks, perform and exhibit their works on an international stage. This exposure is essential for promoting culture tourism, fostering cross-border artistic collaborations, and encouraging policy support for the culture sector for long-term and sustainability for all countries. Fantastic. Ya, baik Tuan. Dan apa antara perkara ataupun kriteria yang dipilih bagi kesesuaian untuk kita tampilkan dan juga kita bawakan bagi Majlis Makan Malam Gala ini, terutamanya bagi mengekalkan juga elemen dan juga warisan Malaysia dalam masa yang sama untuk kita memperkenalkan juga warisan-warisan ASEAN. Tuan. Dalam hal ini kita kena lihat bahawa Majlis Makan Malam Gala ini merupakan satu pengisian yang disediakan oleh host country ataupun Malaysia lah. Dan kita mempunyai masa yang agak terhad, lebih kurang dalam 1 jam ke 1 jam setengah. Jadi memberi cabaran kepada jabatan kami dan juga pihak-pihak yang terlibat bagi memastikan kita pengisian yang dibuat itu memenuhi selera semua yang hadir. Jadi dalam hal ini memang kita tidak nafikan bahawa sebagai host kita akan cuba tunjulkan sebanyak mungkin dan sebaik mungkin elemen-elemen tradisional, kesenian, budaya yang ada di Malaysia bagi memastikan keseimbangan dan juga tatapan tetamu-tetamu yang hadir, memandangkan negara Malaysia juga pada tahun 2026 akan menjadi tuan rumah sempena Tahun Melawat Malaysia. Jadi dalam hal ini kita memastikan elemen-elemen tradisi akan terus menjadi keutamaan sebagai salah satu pengisian yang akan kita highlightkan dalam persembahan Malam Gala. Dan dalam masa yang sama juga kita akan berusaha memastikan bahawa mereka yang hadir ini akan merasa bahawa ini adalah satu networking ataupun collaboration yang boleh dibuat oleh semua negara bila mana mereka menjadi host bagi kepengurusan ASEAN, bukan sahaja dalam bidang-bidang yang bersifat teknikal tetapi dalam bidang seni budaya juga sebenarnya, memberikan satu inspirasi kepada anggota negara ASEAN dan pastikan ia akan memberikan impak yang sangat-sangat baik kepada hubungan diplomatik semua negara ASEAN nanti. Now, Tuan Amran, talking about the preservation as well and culture and arts. So here's my question to you. Will there be any special initiatives for the ASEAN community in the region and anything that's related to the socio-cultural vision of ASEAN? There is several activities are planned in alignment with the ASEAN Socio-Cultural Community ASCC. This include culture showcase featuring artists from across ASEAN countries, interactive workshop,
They explore our shared intangible heritage and youth engagement programs such as ASEAN Arts Camp and Forums. They also effort designed to strengthen regional identity, mutual understanding, and foster unity through culture, in line with the ASCC goal of building a people-oriented and socially responsible in ASEAN community. So this is the initiative that we will have in the community of the ASEAN. Okay. Baik Tuan Amran, selain daripada ialah pemilihan lagu yang tepat untuk kita bawakan dan kita dindangkan di pentas utama, dan antara yang lain juga pemilihan busana juga saya kira cukup penting untuk kita menampilkan imej dan juga warisan Malaysia. Jadi adakah dari segi aspek busana juga yang dibawakan oleh penyanyi-penyanyi tanah air itu dipilih sebaik mungkin untuk kita tonjolkan kepada tetamu-tetamu delegasi dan sebagainya? Silakan. Pemilihan busana menjadi salah satu perkara juga yang dititik beratkan bagi memastikan keberadaan negara-negara ASEAN dirasai di dalam Majlis Makan Gala. Kalau kita lihat daripada bermulanya acara sambutan ketibaan ketua-ketua negara, memang telah kita highlightkan ketibaan mereka disambut oleh penyambut tetamu yang memakai kostum negara masing-masing. Jadi di sini sebenarnya kita ingin memperkenalkan juga dalam masa yang sama bahawa setiap negara ASEAN mempunyai keunikan yang tersendiri dalam seni dan budaya. Jadi dengan adanya kostum-kostum yang kita adakan bagi mengiringi ketibaan dan juga perarakan masuk semua ketua-ketua negara ASEAN, kita dapat mengenali identiti dan juga keunikan seni budaya bagi negara-negara anggota ASEAN. Setidak-tidaknya dalam komuniti ASEAN itu sendiri, kita dapati bahawa kepelbagaian seni itu menjadi satu keutamaan dan juga kekuatan ASEAN, negara ASEAN itu sendiri. Jadi bagi saya memang satu cabaran untuk mendapatkan satu kolaborasi yang begitu baik dan juga melibatkan cita rasa negara-negara ASEAN dalam satu persembahan pada Malam Gala. Jadi dengan adanya pengisian dan juga kerjasama daripada pelbagai pihak, daripada kedutaan-kedutaan negara ASEAN juga, nasihat-nasihat dan juga pandangan-pandangan yang diberikan memberikan satu impak yang sangat bagus kepada Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara untuk memastikan kejayaan penganjuran Majlis Makan Malam pada malam ini. Now, Tuan Amran, one of the aims and also purposes of ASEAN Summit is to accelerate the growth. And for right now, that relates to your department. We are talking about cultural arts, cultural development as well in the region. Maybe through joint endeavors and so much more, and moving forward in this whole region block altogether. How is sustainability will be reflected? How is this going to be reflected from your department, Tuan Amran? From my opinions, when we do our programs under National Department for Culture and Arts and others ASEAN country, we will make sure that our elements in arts and culture will be highlighted among the program that we initiate by ASEAN countries, and this is a good for relationship between Malaysia and also ASEAN, and we hope with a program that we collaborate in so many fields such as youth, heritage, arts and culture also will give some good cooperation between Malaysia and also ASEAN country. Right. Dan Tuan bercakap berkenaan dengan kolaborasi, dan kalau kita lihat tadi di pentas telah pun didendangkan oleh penyanyi yang sedang melontarkan suara, menunjukkan bakat mereka, antaranya adalah Asmida dan juga Bob. Jadi itu merupakan antara bakat-bakat muda dan juga bakat-bakat baru di dalam industri. Dan dalam masa yang sama, bagaimana untuk kita memastikan ya, kalau kita tengok juga antara barisan penyanyi ataupun artis tanah air, iaitu Sheila Hamzah, antara yang lain juga Datuk Sri Siti Nurhaliza yang turut bersama pada malam ini untuk menampilkan dan juga membawakan lagu-lagu yang telah pun ditetapkan. Jadi bagaimana kolaborasi ini dilakukan untuk pemilihan yang baik dan juga tepat untuk kita tampilkan pada malam ini?
Tuan? Dalam hal ini sebenarnya kita memerlukan maklum balas dan juga memerlukan penelitian yang sangat baiklah. Sebagai penganjur kita ingin memastikan bahawa apa juga acara yang ingin dianjurkan memberikan impak yang sangat baik kepada stakeholders kita, kepada audien yang hadir. Jadi kalau kita lihat pemilihan penyanyi-penyanyi pada Majlis Makan Malam Gala ini, sebenarnya kita mengenal pasti mereka mempunyai keupayaan dan kebolehan dari segi bakat dan juga artistik. Dan dalam masa yang sama juga kita memilih penyanyi-penyanyi yang well known among Asean countries, antaranya Datuk Siti Nurhaliza, penyanyi Sheila Hamzah, Datuk Zainal Abidin, yang mana kalau kita lihat mereka ni mempunyai peminat-peminat yang tersendiri di kalangan negara ASEAN. Jadi kita mengharapkan dengan adanya kombinasi generasi muda yang menyanyikan lagu medley negara-negara ASEAN, bukan sesuatu yang mudah sebenarnya. Betul. Mereka memerlukan latihan yang agak panjang bagi memastikan diction ataupun pronunciation yang dinyanyikan bagi mewakili negara-negara ASEAN dapat disebut sebaik mungkin dan dapat disampaikan dengan maksud yang sebaik mungkin. Dan manakala penyanyi-penyanyi terkenal tanah air, Datuk Siti Nurhaliza, Sheila Hamzah ataupun Datuk Zainal Abidin, memang kita tidak nafikan bahawa mereka ni mempunyai keupayaan dan kebolehan masing-masing dan mereka mempunyai identiti yang sangat baik di kalangan negara ASEAN. Jadi dengan adanya kolaborasi antara penyanyi-penyanyi muda dan juga penyanyi-penyanyi terkenal, saya harap penganjuran Majlis Makan Malam Gala Asean Summit 46 ini akan memberikan impak yang baik dan dapat memuaskan hati mereka yang hadir sebagai guest ataupun sebagai tetamu pada malam. Now, Tuan Amran, the other theme speaks about inclusivity, and you've mentioned the golongan muda, the youths of the country, and probably even perhaps the youths of the regional bloc. How does inclusivity will reflect? How does it reflect in the youths that we're talking about, and to just make sure that the youths are not left behind in order for them to be elevated as well, just as you mentioned with the likes of some singers that we have from our country, that their identity is as powerful, that ASEAN knows them and all parts of the world knows them as well. But what about our youths? How do we make sure that they're included in this? Firstly, if we look in the content that we highlight during the gala dinner tonight, beside the singers, we also highlight a group of Permata Seni Choir, Jewel of the Arts of Malaysia, involve Permata Seni Tari. There is 60 children and also Permata Seni Choir consists of 60 children also. And beside the Permata Seni, we also have our own sculpture troupe among the teenagers between 25 and 35 age among them. Right. So we want them to also participate in this gala dinner so that they can appreciate, they know the identity of Malaysia among the Asian country. Then I hope it will bring some experience for them during the ASEAN Summit 46 that they will remember from now until forever. Thank you, Tuan Amran. Ya, baik Tuan. Bercakap berkenaan dengan perkara ini juga peluang yang baik untuk negara Malaysia dalam masa yang sama untuk kita mempromosikan warisan kesenian dan juga budaya negara Malaysia. Jadi ini antara batu loncatan bagi negara Malaysia dalam aspek yang sama, Jabatan Kebudayaan dan juga Kesenian Negara, untuk memastikan perkara ini dapat dijaga, warisan ini dapat dijaga dengan baik dalam masa yang sama dapat diperkenalkan di seluruh serantau ASEAN. Dan ini merupakan satu perkara yang mana dapat memberikan pendedahan kepada golongan anak-anak muda khususnya yang ingin mencuburi dalam bidang kesenian dan juga budaya, bahawa ini juga merupakan satu peluang yang besar bagi mereka. Tuan Amran. Saya tak nafikan dengan adanya kepengurusan ASEAN tahun 2025 sebagaimana host tadi ada maklumkan, dengan adanya kepengurusan ASEAN kita dapati hampir semua kementerian
yang terlibat di dalam 3 pilar utama, keselamatan, politik, ekonomi dan juga sosiokultur, akan terlibat secara langsung dan hampir 300 mesyuarat diadakan sepanjang tahun 2025. Kalau kita lihat dengan adanya pengisian-pengisian ataupun mesyuarat-mesyuarat yang diadakan oleh pelbagai kementerian dalam pelbagai bidang di bawah 3 pilar utama ASEAN, kita dapati bahawa memberikan satu ekosistem yang sangat baik kepada industri kreatif di Malaysia sebenarnya. Yang mana kalau kita lihat dalam persembahan Malam Gala pada hari ini pun melibatkan hampir 378 peserta. Itu hanya melibatkan Majlis Makan Malam Gala. Kita ada juga program-program lain yang telah dianjurkan sebelum ini. Dalam program-program yang dianjurkan, terutama sekali yang melibatkan industri kreatif lah, melalui persembahan kebudayaan, kita tak nafikan bahawa penglibatan badan bukan kerajaan, mereka-mereka yang terlibat dalam bidang seni budaya, practitioner, NGO, memang kita akan libatkan secara langsung di dalam program-program seumpama ini. Secara tidak langsung dia memberikan satu kata orang general income lah, earn some money for them, untuk selain dapat terlibat dengan program ASEAN, mereka juga dibayar dengan imbuhan-imbuhan mengikut kadar yang berpatutan. Dan secara tidak langsung, bukan itu saja, dia akan menghidupkan komuniti seni budaya itu sendiri di Malaysia. Dan kita nak dengan adanya platform kepengisian ASEAN tahun 2025 ni akan menyuburkan lagi ekonomi di kalangan penggiat-penggiat seni budaya di Malaysia. Dan kita harap negara-negara ASEAN juga akan dapat melihat keunikan negara kita, dan bukan saja negara ASEAN, malahan mungkin negara-negara luar di dunia ini melihat keunikan negara Malaysia yang multiracial, multicultural, dan mungkin daripada situ akan timbulnya ruang dan juga peluang yang boleh diberikan kepada pemain-pemain industri di Malaysia untuk menyelahkan bakat mereka bukan sahaja di dalam negara, malahan juga di luar negara. Okey, dan Tuan tadi ada menyentuh berkenaan dengan pelbagai program yang telah pun dibawakan khususnya untuk menampilkan berkenaan dengan kesenian dan juga kebudayaan. Mungkin boleh berikan perincian apakah antara program-program yang telah pun dijalankan untuk menonjolkan berkenaan dengan kesenian dan kebudayaan itu sendiri. Secara ringkasnya Tuan. Okey, antara program yang telah kita terlibat bermula daripada tahun 2024 sebenarnya di bawah sosiokultur, kita adanya ASEAN Festival of Art, yang mana penglibatan daripada pelbagai negara ASEAN ataupun 10 negara ASEAN termasuk Malaysia. Kami bawakan kumpulan daripada negara-negara ASEAN untuk datang ke Malaysia dan mereka mengadakan persembahan di dalam ASEAN Festival of Art. Itu yang pertama pada tahun 2024. Manakala pada tahun 2025 ni dah hampir 15 program dan juga aktiviti yang melibatkan Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara yang pelbagai bidang, antaranya ASEAN Ministerial Meeting bersama Kementerian Kewangan, bersama Kementerian Luar Negeri, bersama Jabatan Audit, bersama dengan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Dan ini antara pihak-pihak yang memang membuat kerjasama yang sangat baik dengan bukan sahaja dengan Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara, malahan agensi-agensi lain sama ada di peringkat negeri ataupun agensi kerajaan di peringkat persekutuan yang menyediakan perkhidmatan dalam bidang seni budaya. Dan kalau kita lihat dengan adanya peluang dan juga ruang yang banyak ini, agensi-agensi sebegini seperti Jabatan Kebudayaan, Istana Budaya, Akademi Seni Budaya Warisan Kebangsaan dan juga mungkin kumpulan-kumpulan daripada kerajaan negeri dapat dilibatkan secara aktif bagi memastikan kita menonjolkan satu kesenian dan juga kebudayaan yang memberikan impak yang sangat baguslah kepada penganjuran ataupun kepengurusian ASEAN untuk tahun 2025 ini. All right. Thank you very much, Tuan Amran Muhammad Haris. He is the Director from the Arts and Culture, the National Arts and Culture Department. Thank you so much for your time, sir, in elaborating to us what your department has in store, not just for us here in Malaysia, but the ASEAN member states as well. Thank you for your time, sir. Ya, terima kasih, Tuan.
Exciting times ahead, Sophie, as I would say. And of course, if you're just joining us, we bring you live coverage and live feed as well in conjunction with the Gala dinner of the 46 ASEAN Summit and related summits as well, as we gear up for the, I would say, speech by the most honourable Prime Minister of Malaysia, Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim. So we wait for that one as we bring you live coverage from time to time right here in conjunction with, of course, once again, the 46 ASEAN Summit and related summits as well, Sophie. Baik, dan kalau tadi kita dah juga beri pemahaman bagaimana sebenarnya kesenian kebudayaan dapat menyatukan kita, dapat memahamikan dan juga dapat menimbulkan rasa hormat antara satu sama lain di antara setiap anggota negara ASEAN itu sendiri. Kalau di awal tadi kita juga telah memperkenalkan berkenaan dengan delegasi dan juga ketua-ketua negara yang telah pun hadir. Kalau boleh saya menyingkap kembali apa yang berlaku, iaitu seramai 1,200 petugas media yang telah pun berkumpul dan juga berkampung di Malaysia untuk mendapatkan liputan, pastinya untuk berikan yang terbaik dan juga mendapatkan informasi berkenaan dengan persidangan Kemuncak ASEAN yang ke-46 ini. Dan ini juga peluang yang cukup baik untuk Malaysia dalam pelbagai faktor, antaranya dari segi aspek ekonomi itu sendiri, dari segi politika ataupun politik dan juga pelbagai isu yang telah pun dibincangkan. Apakah antara cabaran-cabaran dan juga peluang baru yang akan dilakukan oleh negara Malaysia dan juga serantau ASEAN. Ini di antara perkara yang cukup penting dan detik sejarah yang cukup bermakna bagi negara Malaysia. That's right. And the momentous occasion that's happening right now in the country. And of course, some of the delegation and heads of states, they came over to Malaysia about a couple of days ago. And in conjunction with, of course, the ASEAN. And with the aim and purpose, of course, what does it mean when we have this meeting, when we have this summit in a particular country? And as right now we want to focus in Malaysia is to definitely accelerate the economic growth, social progress, and also the cultural development in the region through joint endeavours in the spirit of equality. And as you can see right now being shown on the screen right now, the heads of states, presidents, and this took place a few hours ago, with, of course, in conjunction with the Declaration of Kuala Lumpur on ASEAN 2045, our shared future. And this was the opening as well. As you can see right now, the heads of states and government of ASEAN member states joining hands in making sure that they continue moving forward in the spirit of equality and, most importantly, resilience when it comes to economic growth. Deklarasi Kuala Lumpur melibatkan negara-negara anggota ASEAN seperti mana yang kita dapat saksikan di kaca TV, iaitu berkenaan dengan perkara ini. Antara yang dibawakan itu masa depan bersama kita, menandakan komitmen baru blok serantau itu untuk memperkukuhkan integrasi, menangani cabaran global dan juga membentuk masa depan yang lebih mapan, saksama dan juga berpaksikan rakyat. Baik, itu dia seperti mana yang kami janjikan kepada anda. Telah pun kita saksikan apa yang berlaku pada awal pagi tadi dan juga pada petang tadi. Itu dia antara persidangan Kemuncak ASEAN yang ke-46 tahun, dan Malaysia menjadi tuan rumah kali ini merupakan kali yang ke-5. Bermula pada tahun 1977, 1997 dan seterusnya 2005, 2015 dan tahun ini, iaitu kini sedang bersidang berkenaan dengan persidangan Kemuncak ini. That's right. And with regards to the ASEAN Summit, the 46 ASEAN Summit and related summits, that's what it's called. Simply because this marks the very first time, the inaugural summit that will take place with regards to the trilateral summit. Now, we're just not talking about ASEAN member states. We're just not talking about the GCC states, but we are also highlighting the China summit. Now, that's why it's called the trilateral summit that will happen tomorrow. The second summit, the second ASEAN summit with GCC is also taking place tomorrow, but the inaugural trilateral summit, now that is the highlight, as I would say, as I can even probably say it, which will also take place tomorrow. And Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim is all about thanking the member states because of their participation in this, and he's happy and, most importantly, is expected to outline new strategies with regards to trade, sustainable infrastructure development and regional digitalizations as well, Sophie. Baik, dan antara yang lain juga, Sidang Kemuncak ini adalah permulaan sebelum Malaysia menjadi hos kepada Sidang Kemuncak ASEAN bersama rakan dialog pada Oktober nanti. Dan pentasnya lebih besar kerana ia membabitkan negara-negara ASEAN dan juga 10 negara rakan dialog seperti China, Korea Selatan, Jepun, Australia, Amerika Syarikat dan kemungkinan besar Presiden Rusia, dan ini dia juga yang akan dibawakan. Dan juga ini merupakan satu peluang yang baik untuk Malaysia dan juga membincangkan berkenaan dengan apa lagi antara
antara permasalahan dan juga cabaran yang berlaku di serantau. That's right. So if you're just joining us right now, this is the Gala dinner of the 46 ASEAN and related summits. We'll continue bringing you live coverage on what's yet to come. And we've got a couple of performances that's been lined up for those who are attending the Gala dinner. And most importantly, as we bring you live coverage, as we move on later on, we've got the speech by our Prime Minister, Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim. As you can see right now, what is happening at KLCC right now, the Kuala Lumpur Convention Centre. Ya, ini dia persembahan seni tari yang sedang berlangsung ketika permata seni tari yang telah pun berlangsung ketika ini melibatkan 60 orang berkenaan dengan persembahan ini yang dibawakan dan juga ditonjolkan warisan kesenian Melayu. Dan kalau kita lihat juga bagaimana ia dapat menampilkan dan juga dapat perkenalkan lagi apakah antara adat budaya dan juga kesenian, kerana perkara ini cukup mahal, Brandon, untuk kita mewarisi dan juga kita memperkenalkan inilah Malaysia dan inilah apa yang kita menjaga dan juga kita wariskan kepada anak cucu dan juga generasi yang akan datang. That's right. If you were watching this from the start, you would notice that our guest in the studio, which is the director from the National Arts and Culture of the country, Tuan Amran. Now, he has mentioned the preservation of arts and culture is at the utmost importance, not just here in the country, but we're talking about the regional bloc as a whole, and we're talking about the international stage as a whole as well. So we spoke about youth development, and we're also talking about inclusivity and how do we actually include them. As you can see right now on the screens, we're talking about the Permata Seni Tari. We have 60 young children who are performing for the delegates of the ASEAN Gala dinner, which is happening at KLCC right now. So this is what he means by bringing forth young talents, making sure that they too are considered and they are never forgotten. Inilah generasi yang akan menyambung dan juga menjaga warisan yang telah pun dikekalkan. Jadi ini antara perkara yang cukup baik untuk kerana budaya, adat dan juga kesenian ini dapat menonjolkan kepribadian sebuah negara itu, dan inilah adat Melayu dengan penuh kelembutannya, kesenian yang dibawakan dan juga ditampilkan untuk malam ini bagi dipamerkan kepada semua tetamu dan juga delegasi yang turut hadir pada malam ini. Right, that's right. And of course, you can hear the background, the music that's being played. No, they're not recorded, but of course it's by the Malaysian Philharmonic Orchestra. It involves 60 talented musicians as well playing the music, and of course being accompanied by the Permata Seni Tari, which we have 60 young children as well performing for all of us. Should we enjoy this? Betul. Dan kalau kita lihat bagaimana sebenarnya mereka dilatih seawal yang mungkin untuk memastikan kelancaran dan juga teknik yang disampaikan itu, kerana itu antara perkara yang cukup penting, Brandon. Bukan mudah untuk kita nak pastikan untuk menonjolkan tarian berkonsepkan contemporary, dan juga kalau kita lihat juga bagaimana untuk memastikan mesej-mesej yang disampaikan melalui tarian tersebut. Dan antara yang lain juga, sebentar lagi kita akan tampilkan antara penyanyi tanah air yang terkemuka seperti Sheila Hamzah. Kita akan bawakan juga berkenaan dengan pastinya saya rasa Brandon pun minat juga ni, semestinya Datuk Seri Siti Nurhaliza sebentar lagi juga akan menyanyikan beberapa buah lagu pada malam ini. We have a three-piece song, of course, and one of them, the iconic ASEAN theme song, Our Land, Our Home, which will be performed by, once again, Datuk Seri Siti Nurhaliza, and of course, being accompanied by the Malaysian Philharmonic Orchestra as well. And then moving forward, we've even got a medley song, which is Heal the World by Michael Jackson and Fight Song by Rachel Platten, and it will be performed by the Malaysian Philharmonic Orchestra as well, and Permata Seni Choir will be with us as well. Dan menyentuh berkenaan dengan lagu tema iaitu Our Land, Our Home, iaitu dinyanyikan oleh Aina Abdul, dan lagu tersebut telah pun dihasilkan oleh Datuk Muzani, dan itu merupakan kita di pihak RTM
juga turut berbangga berkenaan dengan perkara tersebut. Jadi itu dia permulaan secara rasminya dimulakan acara perasmian tersebut dengan lagu tema iaitu Our Land, Our Home yang dibawakan. Dan ketika ini kita masih lagi menyaksikan antara tarian dan juga persembahan yang dibawakan berkenaan dengan 60 penari yang bawakan kepada anda dalam masa yang sama diiringi oleh orkestra. Jadi bukan mudah untuk menghasilkan, ini satu kejayaan yang cukup besar dalam aspek kesenian dan juga kebudayaan yang kita tampilkan pada malam ini. That's right. And if you're actually wondering what's happening next throughout the whole night, and the next item on the agenda will be another singing performance by Sheila Hamzah and accompanied by the Malaysian Philharmonic Orchestra as well. She's got two songs. The songs will be Wow Bulan and Zheng Fu. Wow. Zheng Fu. Zheng Fu. I think so. I'm saying it correctly, though. Yes, exactly. And as we move forward as well, the speech by the Most Honourable Datuk Seri Anwar Ibrahim, the Prime Minister of Malaysia. Now, coming back to the 46 ASEAN Summit and other related summits as well, probably perhaps you can share some of the facts moving forward. And this morning was mentioned, what was mentioned by the Secretary General of ASEAN, which is Dr. Kao Kim Hon. And now he stressed that ahead of the 46 ASEAN Summit and other related summits as well, ASEAN remains crucial and its focus in addressing global economic crisis, economic uncertainties as well, by enhancing the intra-ASEAN trade and development. And we're also talking about regional integration, while at the same time, Sophie, maintaining ASEAN centrality and ASEAN-led mechanisms. Dan di awal ucapan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri juga ada menyentuh berkenaan dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah pun memberikan satu surat kepada Presiden iaitu Donald Trump berkenaan dengan tarif yang telah pun dikenakan oleh Amerika Syarikat. Dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan juga ketua-ketua negara ASEAN akan berjumpa dengan Donald Trump untuk membincangkan berkenaan dengan perkara tersebut, dan ini merupakan satu tindakan yang baik dan satu permulaan yang baik, saya kira. That's right. Brandon. Of course, we're talking about promoting active collaboration and mutual assistance being put on the front stage right here, and international as well. Of course, in interest of a common interest and economic, social, cultural, technical and scientific and administrative fields as well. That is the aim and main purpose and one of the declarations, as I would mention, of the ASEAN. And most importantly, to promote Southeast Asian studies and not to forget to provide assistance to each other, Sophie, which remains the utmost importance in a form of training and also research, and to facilitate the educational, professional and also technical and administrative spheres. So that's what ASEAN is all about. It's not just any other meeting, it's the extraordinary meeting. We're talking about coming up with policies, moving forward, and not just coming up with policies in order to try to establish them in the first or the second year or the third year. We're talking about sustainable policy. Some policies that will run up to 20 years, probably even 50 years, in order for not just a particular country to enjoy the policy that's being put forth on the table, but we're talking about a collective approach, the regional bloc of ASEAN. Betul. Dan ini merupakan detik yang cukup bersejarah dalam masa yang sama untuk mengetahui apakah antara hala tuju ASEAN untuk memastikan perkara ini dapat digunapakai, dan juga antara perkara yang penting juga berkenaan dengan hala tuju apa yang ingin, dan ia juga dapat membuka lembaran baru dalam peluasan kerjasama ekonomi, perdagangan dan juga pembangunan strategik serantau, Brandon. Dan malam ini juga setelah berlangsungnya persidangan Kemuncak ASEAN yang ke-46 ini, malam ini kita menunjukkan persembahan dan sebagainya untuk kita memberikan penghargaan kepada delegasi yang telah pun hadir dan juga ketua-ketua negara ASEAN yang untuk kita memberikan menonjolkan pekan antara warisan dalam masa yang sama untuk menghargai kedatangan mereka ke Malaysia. That's right. And talking about welcoming the delegates from other countries right here in the region, let's move the attention as well to the ASEAN Gulf Cooperation Council and the China Summit as well. If there's something that we can actually probably enjoy from or look forward to, is that we're talking about the regional digitalization and how the adaptation of digitalization. We're talking about the digital world right now, Sophie, that we're living
coming in as the world welcomes artificial intelligence. So what is it going to be like for the regional bloc, especially when it comes to the ASEAN member states? Something to look forward to tomorrow with regards to its meeting, and the news that we're going to hear probably perhaps, and definitely will bring you live information being shared here on RTM. And of course, you can also follow us on our social media as well, where we'll bring you all the information that you need, and we don't want to let you get left behind as well, in conjunction with, of course, the ASEAN Summit, and reflecting the theme of ASEAN this year, which is inclusivity and sustainability. Ya, dan bercakap berkenaan dengan perkara ini, antara penekanan kepada pelaksanaan rangka kerjasama ASEAN GCC iaitu 2024 sehingga 2028, antara perkara iaitu meliputi bidang perdagangan bebas, pendidikan, budaya, pembangunan ekonomi dan juga digitalisasi. Itu antara pelbagai cabaran dan juga peluang sebenarnya dalam masa yang sama. Ini antara peluang yang untuk kita fahami, dan juga apakah antara solusi pendapat daripada setiap negara berkenaan dengan perkara ini, kan? Dan antara yang lain juga, sidang ini juga berfungsi sebagai satu platform yang strategik, dalam masa yang sama juga dapat menghimpunkan pemimpin ASEAN dan juga GCC bagi membincangkan isu serantau antarabangsa dan juga keberkepentingan bersama. That's right. Now, as mentioned by Sophie, we are also talking about something iconic that is probably happening. And of course, we need more details on that. With regards, as we move on forward, we will definitely have more details, and we are more than happy to share it with you this year. ASEAN member countries has 10 countries. And this time around, if you're probably wondering, that we have the Prime Minister of Timor-Leste being with us. And the reason so is that Prime Minister of Timor-Leste, which is Jose Alexandre Zanana Gusmao. Now, Timor-Leste could join the regional bloc as well by the end of this year, which eventually would then make 11 ASEAN countries. Isn't that a remarkable thing that is probably would happen by the end of 2025? It marks definitely a milestone for Timor-Leste, which submitted its application back then in 2011, Sophie. And if the membership becomes official, as mentioned, Timor-Leste will be the youngest country in the regional bloc. Ya, dan ketika ini Timor-Leste menjadi negara pemerhati ketika ini. Iaitu dan kalau boleh saya nak ungkapkan juga berkenaan dengan ASEAN ini, penubuhannya dimeterai di Bangkok oleh 5 negara pengasas, Malaysia, Indonesia, Thailand, Filipina dan juga Singapura, dan terkini iaitu 10 secara keseluruhannya, iaitu melibatkan Brunei, Vietnam, Laos, Myanmar dan juga Kemboja, dan berkemungkinan Timor-Leste juga. That's right. That's right. By the end of 2025, we will all know. And now Okey, dan kita akan beri tumpuan ketika ini juga, iaitu di pentas utama yang sedang berlangsung di Pusat Konvensyen KLCC, iaitu ucap tama yang disampaikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Sebentar lagi, ini di situasi yang berlaku ketika ini. Dan kita bersama dengan rakan kita, Terence. That's right. Yang mengemudi acara untuk malam ini sempena dengan Majlis Makan Malam, untuk kita tampilkan dan juga kita bawakan berkenaan dengan apakah antara mesej yang ingin disampaikan berkenaan dengan perkara ini. Dan kita terus berikan tumpuan ke Pusat Konvensyen KLCC. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Excellencies, Crown Prince and Prime Minister Sabah, Premier Lee Chiang, Tuanku Sultan Brunei, Excellencies, ladies and gentlemen, it's a real honor and pleasure to have and organize the unique meeting and conference. ASEAN, one of the fastest, first most peaceful, one of the fastest growing economy in the world. GCC, they have changed the paradigm of the general impression about the Arabs, has gone through phenomenal growth with such new technology, AI, etc. And our great friend and neighbor, China. This is a meeting of minds, of people who want to develop their countries, who believe in independence and right,
multilateral arrangements. What is this meeting? It's a multilateral arrangements to enhance trade, increase investments. I am delighted to be able to host this meeting, and I mentioned this morning, Crown Prince and Premier Lee Chang, that it is not just a meeting of countries, but the support, the affection, the trust of ASEAN leaders is unrivaled and unique, and I must say thank you. And for GCC to join us, this is your partner. Prime Minister, please be assured this partnership must be built based on trust, and we are here to serve, participate, and Premier Lee Chang, please be assured that whatever is being said or circumstances and the complexity, we are here as a friend of China. So thank you very much. Enjoy the Philharmonic Orchestra and Petronas and the music and the songs. I was seated beside the Crown Prince and also Premier Lee Chang. They marvel at the ability to switch from one language to another. I thank them. So thank you very much. I'm not giving a song, so I finish it here. Thank you. Assalamu alaikum. That's right. Short and simple. The speech by the most honourable Prime Minister of Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ya, dan di kesempatan itu kita juga dapat menyaksikan di skrin LED itu terpaparnya ucapan terima kasih dalam pelbagai bahasa. That's right. Iaitu menunjukkan rasa terima kasih, jutaan terima kasih kepada semua tetamu yang turut hadir pada malam ini. Baik, dan anda juga boleh ikuti kami di TV1 di Berita RTM untuk mengetahui apakah antara intipati dan juga berita-berita terkini khususnya berkenaan dengan persidangan Kemuncak ASEAN yang ke-46 ini, dan juga esok di Selamat Pagi Malaysia juga kita akan bawakan secara terperinci berkenaan dengan perkara ini. That's right. So for more information, do follow us on RTM. Get the latest news, the latest infos, especially on our social media platforms. We're more than excited to share all these news with you, especially on Berita RTM. And with regards to ASEAN, you know you'll get all the information and most importantly, accurate information right here with us at RTM. Ya, dan makan malam untuk hari ini juga dapat moga ia dapat memberikan pengalaman yang baik dan juga dapat memperkenalkan adat dan juga warisan Melayu dalam masa yang sama untuk memberikan penghargaan kepada setiap tetamu yang hadir pada malam ini. That's right. We thank you for joining us right here as we bring you the live coverage and of the Gala dinner of the 46th ASEAN Summit and related summits as well. Till then, it's a wrap from us. Ya, terima kasih diucapkan kepada anda yang setia bersama dengan kami seawal siaran tadi 8.30 malam, dan juga sebentar lagi kita akan menyaksikan juga Salam Baitullah yang sedang berlangsung ketika ini bagi memberikan episod apakah keistimewaan dan juga topik yang dibawakan pada malam ini. Sekian daripada saya, Raja Sofia Raja Arif. I'm Brenda Lupol. We catch you next time. Assalamualaikum. Take care, Malaysia.